هاي لبينا نعم تشخص سكان دي كنا نيجي تعرف بيجي أنا لكن أنا نيجي رانو واتتنا دي وتر بلوك تر رانكو كاي واتتنا من زينا منا نبا نكو بسران بينا سينجا أربعة سبعين وتسعين منو تمر بامن تراوني سمتينا يانا تام لكن عند سمتينا يانا را نونو دكتور بام كنتي سايدونيا ونيجمن هاي ده والورام سبعتو بودي نمون ده سيا تام تين راجيو Jurauna, hospitalona rumbai ya, rumbai ya. Jadi mana tak omis hospital orang ni ya, aru admit kah aku, tak aku tak sih bijirang sujuk, aru cek sujuk, aru tak aku IV orang pun kita tak sih ni orang ni ya. Dia nak tu dia ni sani orang kau macam ni, aru aci dong jana, aci orang nang dia ni dah kawan ya, dah turun. Nang sani disepo mai again, disong mai ko akan again, aru mai ko takkan again. Orang sebaya kan? Kawainya, ya hospital nak monisa sorok cikok katanya, mesin hospital kango, nak beli mak kawainya. Ya sayangnya, nak ke hospital apa nengah? Mana? Kemudian dia nono kongri ni biapa bini nono kos tonenga, bini sampaun, ah bukan nono, bini nono. Engineer deh, ini engineer deh. Oh, ah bukan nono. Jadi bisa orang ni word system, sebenarnya word system dia tungja ni keman, si tungja ni keman, ya nona rapa itu, nono kuba. Children war tu makan ni kan dia, hak marang aku pandai ke Barbie rangko, Rosa, awak Tom and Jerry, oh apa Barbie, kamu kau ni kenapa? Orang kan? Yang mana saya? Cuma kongri ni. Ini mahal ini, jadi tak nak. Kamu mana? Untuk emang cini, untuk apa dia sepanu, jadi mana sekali, mana berserah sekali tak suka, cuma, memang tak alu sana mahalnya, tak kurang orang tu cinci orang, orang nak tahu apa tu mana, ini keman disumpah pakai nka, sambil dengan ini keman, keman disumpah cisana, nani ko tak ke, masih pakai nak semangka, simpan karena kan yang nak pakai. Sungguh nampak sangat sangat cute, sangat sangat sangat. Ini kena contoh sebagai weekend atau sehingga senang. No no nak kau main mana? Maya kak. Maya? Maya kak demcis. Maya? Maya kak demcis. Maya demcis. Maya marah mana sama? Sama. Sama. Maya sekolah apa nono? Saint Anthony. Saint Anthony. Mai kelas apa macam? Hai. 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 Lagi mana ni sahaja nama kelang hama nono? Ades. Lagi mana dal diri yang genok mana? Jokang genok mana? Atta masa jokken. Atta masa jokken. Nak kelas sahaja jokmu, nama jokmu dah ada mu? Nama jok nak atta muda nak jana jok nak sungkok lah. Nak cisa orang tak kaya. Hello nono nak kau main mana macam? Cangkap ni akan bawa. Ebi jalan sah. Ebi jalan sah. Maya marah macam mana? Sangma. Sangma. Lepas Maya sekolah nak pergi macam? Don Bosco Higher Secondary. Don Bosco Higher Secondary. Maya kelas apa ha? Angga kelas 4. Kelas 4. Ruang sini nak. Baik. Lepas mana? Ah, nak. Tapi sajuk ni jalan pas sabamu nono mo. Tahu nak nampang tu kah? Tadi nama ni nama yang hamas, korang sabuk cah hamas, sabuk sabuk hamas. Ah, hong, thang udah nak cawat oke, mo? Yang ini aku pun dah lama nak song.
chisa tomar khaya na no no sakani khiyo to maya ka suwa bisung ya ya no saksa no no au wana saksa no no lain apsan bakaya bisung ni dong pa de ni ni bisung misam misam ka dengan na bisung ba tomato hai takat pun no lah hai hai takat tu tomato atas itu misam ka dengan na bisung Mira ni Alsia. Ya Ceran Grini. Nono Chungapa Kamkam ni. Last met ni Ma Kappa. Ya Baan. Ma ni Sari Rara Bisong de. Sangma Rara Chara Ma Rara. Bisong ba. Chawari na tu ya. Nau chawari ko de. Ibang kamam kamcha chawari da. Bisung pa nono ko bisa ko tumi nga wachi kamachi tango ni ige nanga bisung ko ba biko ba nono ko ba bisung to kwang ko jawa na chare dal jo ke nga ha chare ba re ba stai ko sa ma bo ka hana nono ne ma ke la ya nono bisa ka su parang sa ka parang ya ar se nga hana da ode अच्छा तो फिर क्या खेलेंगे आप कुछ मजेदार खेलना है मजेदार चलो तो फिर रेस एनिमल्स चलो खेलो तो फिर ये बनूंगा चीता चीता बता चीता तो तेज होता है चीता बहुत तेज होता है अब क्या बनूंगी Tiger. Lion, but it's a Line, straight, straight. Get ready. Get set, go.